Kacau Paci Tido. Kacau Paci Tido ah. Hah? Sat? Kacau Paci Tido kah? Hah? Bye-bye. Isra, bye-bye. Isra pergi shopping. Eh, jatuh? Jatuh? Isra pergi shopping. Ah, jatuh. Ah, wi tempat pacik. Ah, kacau pacik tidur. Ah, penat pacik. Drive. Ah, kau yang drive ganti-ganti. Ah. Ah, apa yang dikacau tu? Hey, hey.